Pesona merupakan satu siri catatan yang saya anggap amat istimewa pada diri saya sejak saya mula berkarya pada dekad 1980-an. Siri catatan ini menceritakan tentang Cik Siti Wan Kembang serta persekitaran hidupnya yang saya anggap sangat bertepatan dengan diri saya ataupun kewanitaan saya. Dia menjadi umpama inspirasi ataupun muat kepada saya untuk perbaiki diri saya sebagai seorang wanita. Dari segi catatan Taman Pesona ini, ianya agak berbeza daripada karya-karya terdahulu saya, di mana karya-karya terdahulu kebahannya lebih berstruktur dan agak logikal. Saya mendapat inspirasi awal sewaktu saya mengemas lakaran ataupun lukisan suami saya pada satu hujung minggu. Di situ saya menjumpai satu siri lukisan umpama penghormatan kepada Cik Siti Wan Kembang yang dihasilkan oleh beliau. Saya mula berminat untuk mengenengahkan tema tersebut. Kemudian di satu waktu yang lain pula yang menjadi penguat kepada hasrat saya untuk menghasilkan karya bertemakan Cik Siti Wan Kembang ini adalah apabila pada satu ketika saya mengemas perpustakaan peribadi kami. Saya telah menjumpai sebuah buku drama sejarah hasil tulisan Muhammad Zahir Haji Ismail. Saya terus membaca, di dalamnya penuh dengan babak-babak atau peristiwa yang melibatkan aktiviti Cik Siti Wan Kembang. Jadi dari situ bertambah minat saya untuk memilih tema Cik Siti Wan Kembang. Saya mula memilih babak-babak ataupun peristiwa yang boleh menggambarkan atau boleh saya keluarkan sifat-sifat baik yang ada terdapat pada Cik Siti Wan Kembang sebagai seorang raja. Antara sifat-sifatnya adalah raja yang adil, raja yang cintakan budaya, raja yang pandai bersilaturahim dengan pedagang-pedagang luar, serta sifat-sifat yang lain. Pada mulanya saya beranggapan bahawa Taman Serendah Sekebun Bunga ini hanya wujud di alam khayalan saja. Ini berdasarkan kepada faktor sejarah dan dongengannya. Tetapi selepas saya melakukan beberapa pencarian di internet, saya dapati kawasan ini benar-benar wujud. Walaupun banyak tinggalannya telah termusnah, tapi sekurang-kurangnya lokasi kawasan tersebut telah dikenal pasti. Malah, ianya telah diwartakan oleh Kerajaan Kelantan sebagai salah satu daripada kawasan bersejarah. Pada April 2021, setelah tertangguh begitu lama akibat daripada pandemik COVID-19, alhamdulillah saya berjaya memijak dan menghirup udara Taman Serendah Sekebun Bunga. Sewaktu memasuki kawasan tersebut, tiba-tiba perasaan saya rasa sangat sedih dan sayu. Saya mula teringat kepada hasil pembacaan saya terhadap drama sejarah yang lepas. Dalam babak terakhir, Cik Siti Wan Kembang telah kematian tunangnya iaitu Tengku Ahmad akibat diracuni oleh pihak musuh. Hanya kijang kesayangan Tengku Ahmad ditinggalkan kepada Cik Siti Wan Kembang sebagai kenang-kenangan. Apabila saya memilih untuk melukis kisah lama serta menggunakan motif dan subjek-subjek lama, tidaklah bermaksud saya mahu kembali ke zaman kegemilangan lama. Itu semua telah menjadi sejarah. Malahan, saya rasa kita pun tidak tahu akan kebenarannya sejarah tersebut. Di dalam karya-karya saya memilih subjek-subjek bersesuaian berpandukan kepada peristiwa-peristiwa terpilih aktiviti Cik Siti Wan Kembang daripada buku drama tersebut. Imajen subjek-subjek tersebut saya rujuk atau ambil dari hasil lawatan ke Museum Kelantan dan juga melalui carian internet.
Kolaj motif-motif dari batik yang bersesuaian dengan peristiwa serta skema warna catan telah dipilih dan digunakan dalam penghasilan catan-catan berbentuk campuran ini. Penggunaan teknik hard edge menggunakan masking tape untuk mendapatkan hasil sapuan warna yang rata dan lurus seperti yang saya selalu gunakan di dalam karya-karya siri interior terdahulu, masih saya gunakan dalam karya-karya Taman Pesona ini. Inilah catan-catan Taman Pesona, hasil terjemahan saya secara visual ke atas kanvas. Apa tanda berani terpuji? Berani tidak mengharap puji. Berani menurut perintah ilahi. Berani mengikut sunnah Nabi. Berani dengan ikhlas hati. Berani tidak merusak budi. Berani tidak mencari kelahi. Berani tidak melupakan diri. Ke hulu seaib semalu. Ke kuala seadat selembaga. Ke laut sama seturut, ke darat sama sepakat, ke tengah seiring langkah, ke tepi seayun kaki, ke bukit sama bersakit, ke lurah sama bersusah. Wahai anak anda mustika bonda, adil dan benar hendaklah bela. Jagalah dengan sehabis daya, supaya hidupmu beroleh pahala. Yang kaya pemurah, yang miskin rajin, yang berpangkat ingat, yang berkuasa berjasa, yang tinggi berbudi, yang besar penyabar, yang senang mengenang, yang kuat cermat, yang berani berbakti, yang tua amanah, yang muda menakah. Beramu tidak merusak kayu, berotan tidak merusak hutan, bergetah tidak merusak rimba, berumah tidak merusak tanah, berkebun tidak merusak dusun, berkampung tidak merusak gunung, berladang tidak merusak padang. Hasrat saya hanya ingin terus melukis dan menterjemahkan kisah lama ke atas kanvas agar dapat ditatapi serta diingati oleh semua, terutamanya generasi baru. Di mana lagi kita harus berpijak kalau tidak pada tanah nenek moyang kita?